Hai, Assalamualaikum. Good morning. Tutorial untuk hari ini ialah cara-cara bagaimana untuk kita upload ataupun insert gambar untuk ERPH kita. Especially esok kita akan ada cuti perayaan kan? Jadi jom kita tengok cara-cara untuk insert. Okay? All the best. Good luck. Bye. Okey, sekarang ialah tutorial cara-cara untuk masukkan gambar untuk ERPH. Okey, especially untuk esok kita ada cuti perayaan untuk Tahun Baru Cina. Okey, sekarang mula-mula pastikan cikgu dah buka lah kita punya template untuk ERPH kita. Jadi siap-siaplah masukkan dia punya week, dia punya hari dan juga tarikh. Kemudian cikgu nampak kat atas ni. Okey, nampak yang saya gerakkan cursor saya ni dekat insert. Okey. Sekarang kita klik dekat insert, dia akan keluar dekat bawah ni ada image. Okey, ni dekat image ni dia akan keluar sebelah dia pula ada image in cell dengan image over cells. So kita ambil yang bawah ni, image over cells. Okey. So akan keluar kat sini lah, dia ada upload, ada camera, by URL, photos, Google Drive, Google image search. Oh my god. Google image search. So kita ambil upload sini dan kita browse. Okay, kita browse ni akan pergi dekat file kita lah. So sekarang dekat saya dah masuk dekat saya punya file dekat komputer. So saya pilih lah untuk Tahun Baru Cina. Okay. Untuk gambar-gambar ni boleh dapatkan dekat dalam bahan-bahan ya. Bahan-bahan untuk ERPH yang saya dah upload. Gambar-gambar ni semua saya dapatkan daripada Facebook. Ada saya tuliskan kat situ daripada sumber daripada cikgu mana. Jadi nanti boleh tengok ya. Daripada gambar ini saya ambil daripada cikgu Ibnu Ahmad. Okey. Okey, sekarang bila kita dah tarik, nampak dia dah tutup penuh, cantik. Itu sajalah. Senang kan? Jadi pastikan sebelum tutup atasnya tulis all changes save in Drive. So maksudnya dah auto save. Jadi cikgu tak payah klik mana-mana butang save. Dan boleh tutup. Okay, itu sahaja. Okay, all the best. Good luck.